Okay, preparation dah ready. Bag dah ikat. GoPro. GoPro lagi. Jom ke Sibu. Jalan stop dah penat. Sekarang dekat simpang ni lah. Kita stop untuk lunch dulu. Jam sekarang pukul 11. Rest kejap.
kita dekat Petronas Tatau. Terpaksa stop sebab si Siba terlepas. So bag terpaksa bawa belakang lah untuk kurangkan load. Hai Haziq. Hai. Pas.